Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga. Ini saya nak ulas sedikit kes DNA Najib ya. Di mana Najib telah dibebaskan, uh, di ya. Dan uh, apa tu? Ada kenyataan yang telah dibuat oleh pemimpin politik daripada kedua-dua pembangkang dan uh, blok kerajaan ya. dan ada satu kenyataan yang saya kira bahaya uh, iaitu dibuat oleh Dr. Akmal so ini saya nak ulas sikit lah. so jika ada jelas seperti biasa tolong maklumkan ya, di ruang komen share ramai-ramai sertai juga telegram saya regi Jesse ritaudin dan uh, tekan butang subscribe atau follow ya Baik uh, Najib telah hmm, dilepas tanpa dibebaskan. Actually I'm confused uh, istilah dia ya sebab letih. Okay, I think is dilepas tanpa, tanpa dibebaskan. Anyway, case uh, dia itu boleh dibawa semula sekiranya esok pendakwaan sudah bersedia maka dia boleh ya, lagi dituduh di mahkamah. Jadi uh, pihak pembelaan iaitu pasukan Najib telah meminta mahkamah oleh kerana benda ni dah berlarutan lama pendakwaan tidak mampu ya menjurus kepada memulakan perbicaraan ya untuk membentangkan kes mereka untuk sekian lama dah beberapa tahun jadi uh, peguam Najib uh, berhujah di mahkamah bahawa ini tidak adil untuk uh, anak guamnya. Jadi dia hendak kes ini dibatalkan dan Najib dilepaskan. Ya. Yeah. So mahkamah akhirnya bersetuju. So itulah cerita apa yang berlaku. Tapi itu bukan bermakna kes ini dibuang terus ya. Esok jika pendakwaan dah bersedia, Najib boleh dituduh semula. Okey. Samalah seperti di NNA Zaid, ya. Okey. Nah, lazimnya selepas orang itu dilepas tanpa dibebaskan, ya, maknanya selepas itu jika esok pendakwaan dah bersedia, dia boleh tuduh kembali tetapi jika itu pun mengambil tempoh yang lama maka peguam boleh sekali lagi memohon kepada mahkamah bebaskan terus kerana tidak adil dan jika ianya memakan masa lama selepas ini maka tidak mustahil najib akan dibebaskan terus begitu juga Zaid Zaid dilepas tanpa dibebas dan kini sudah berapa lama ya beliau tidak dituduh kembali jadi jika pasukan Zaid sekali lagi memohon kepada mahkamah, ya, benda dah lama, jadi elok Zaid dibebaskan terus, maka tidak mustahil dia akan dibebaskan terus. Okay. Now, ini adalah berkaitan dengan kes SRC tetapi bukan sama dengan kes SRC terdahulu di mana Najib telah didapati bersalah dan dihukum penjara. Ini adalah satu lagi kes, ada tiga pertuduhan. Ya, dan uh, Najib dah dilepaskan. Now, Dr. Ahmad berkata ini sebenarnya dia tidak hairan. Ya. Ini membuktikan pendakwaan ya di bawah pentadbiran Pakatan Harapan yang pertama telah uh, melakukan pendakwaan secara dendam ke atas Najib. Bersifat dendam. Maknanya bayangan yang diberikan ataupun gambaran yang diberikan oleh Dr. Akmal ialah pihak yang mendakwa Najib uh, berniat jahat ya, disebabkan dendam. Okey. Bagaimana Dr. Akmal membuat kesimpulan ini saya tidak tahu. Tetapi jika ianya berdasarkan kepada keputusan mahkamah untuk melepaskan Najib tanpa dibebaskan, ianya tidak berasas. Kerana Ramai membuat andaian termasuk uh, uh, Pihak Rafizi sebagai contoh Bahawa benda ni tak kena ha? Dia dengan mudah ada money trail Boleh dengan mudah ya? Kalau ikut Rafizi benda ni mudah Najib mengapa sampai tidak boleh dakwa dia Ada money trail ada ini ada itu ya? Well ia bukan semudah itu Now se takat yang saya faham ada dokumen-dokumen yang diperlukan oleh pihak pendakwaan namun dokumen-dokumen tersebut uh, di, uh, terikat dengan satu kes lain bersangkut juga dengan Najib. Oleh kerana itu, pendakwaan mungkin tidak dapat memperolehi dokumen-dokumen tersebut dan inilah yang memakan masa yang lama. Ya? Jadi Penjelasan ini sebenarnya telah diberikan oleh tuan Muhammad Anif Katri Abdullah. Jadi awak boleh rujuklah. Ya. Saya pun dah post di Facebook, awak boleh scroll ke bawah dan rujuk. So disebabkan dokumentasi itu digunakan dalam kes lain, maka pendakwaan mungkin tidak dapat memperoleh dokumentasi itu. Jadi timbul persoalan jika pendakwaan tahu dia tidak boleh dapat dokumentasi itu mengapa pendakwaan sendiri tidak memohon kepada mahkamah untuk melepaskan dulu Najib? Ya, sementara mereka menunggu kes yang lagi satu habis kemudian jika dapat dokumentasi itu mereka boleh tuduh semula. Ya, saya berpendapat dan juga saya baca Muhammad Hanif pun berpendapat mungkin pendakwaan tidak berani melakukannya kerana akan timbul persepsi negatif kerana pendakwaan sendiri ha, memohon melepas Najib jadi orang akan kata mungkinlah orang akan kata ada konspirasi lah apalah jadi pihak Najib akhirnya telah memohon dan setakat yang saya fahamlah pendakwaan tidak membantah setakat yang saya fahamlah kalau saya silap tolong betulkan so sebenarnya pendakwaan pun tahu benda ni adalah terbaik biar Najib dilepaskan dulu ya So jangan bagaimana Dr Akmal menyimpulkan bahawa ini ini menunjukkan pendakwaannya tak ada bukti ianya uh, adalah disebabkan dendam saya tidak tahu tapi kenyataan itu bahaya Kita sudah pernah ada satu kes melibatkan juga SRC di mana Najib telah didapati bersalah bukan oleh satu hakim bukan oleh dua hakim oleh berbelas-belas hakim. Dan kemudian Najib tidak berpuas hati, dia buat semakan terhadap keputusan Mahkamah Persekutuan. Kemudian ada panel hakim baru untuk memuaskan hati Najib. Majoriti dalam panel itu turut mendapati Najib bersalah. Jadi berbelas-belas hakim kalau itu pun masih nak kata berdendam dan memang isu berdendam ini Dimarakkan oleh pihak-pihak pro-Najib Maka anda sebenarnya uh, Sedang menghina mahkamah Anda sedang uh, memfitnah mahkamah Dan pihak uh, institusi kehakiman Anda juga sedang mengelirukan rakyat Ini semua adalah naratif politik Propaganda politik Semata-mata Ya So kenyataan itu bahayalah oleh seorang pemimpin uh, tinggi dalam UMNO. Uh, saya berpendapat ya kita jangan ya terjebak dengan gejala kenyataan-kenyataan yang tidak berfakta. Ya, seperti yang dibuat oleh Dr. Akmal mahupun ya contohnya Rafizi kata uh, dia dia, dia, dia bukannya menipu tapi dia perlu faham lah mengapa pendakwaan itu lambat ya yeah. so especially amno ya yeah, dr akmal sekarang ni majoriti pengundi awak perlu faham adalah muda progresif mereka ni bukan seperti zaman dulu-dulu retorika-retorika macam ni tidak akan menguja atau menarik mereka berhujah tu orang lebih uh, hormat jika ianya matang dan berpaks berpaksi kepada kebenaran. So, apa salahnya? A uh, Dr Akmal kata ya sepatutnya contohnya kalau Dr Akmal kata sepatutnya pembelaan uh, pendakwa pendakwa pendakwaan tak tunggu sampai pembelaan yang mohon kepada mahkamah, sepatutnya kalau pendakwaan tahu dokumentasi itu tidak dapat diperolehi pendakwaan sendiri memohon kepada mahkamah ya untuk melepaskan dulu najib supaya bila dapat dokumentasi itu pada satu masa kelak boleh najib dituduh semula ha, itu boleh terima ya so bersikap matanglah ya kamu dah tahu pihak lawan kamu asyik menyerang tak berfakta, banyak tersasar, kadang-kadang fitnah. Jangan pula kau terjebak dalam benda tu. Baik berfakta. So, mustahil ya boleh rumuskan bahawa ini menunjukkan pendakwaan terhadap Najib adalah atas dendam. Sebab kalau itu hujannya, maka sudah ada satu kes bersangkut juga dengan SRC berbelas-belas hakim telah mendapati Najib bersalah. Adakah awak berkata berbelas-belas hakim itu termasuk uh, Tengku Maimun semuanya terlibat dalam satu konspirasi. Ya, jangan ya. dan saya ikuti kes saya tak nampak cacat celanya. Ya. So itu sahaja mesej saya dan kepada anda semua juga uh, jangan sekadar percaya apa yang anda dengar tak kira pemimpin ke aktivis ke Anda perlu berfikir sendiri Ya So if, and, Actually masa DNA Zahid pun Kita tak setuju Saya tak setuju Ada peguam tak setuju Tetapi dari sudut perlembagaan Dari sudut perundangan Ianya tetap sah Ianya tetap boleh Cara ianya dilakukan Ya Kalau kita betul-betul kaji dari sudut perlembagaan dan dari sudut perundangan ini tetap betul Keputu, itu memang hak aa, peguam negara ya aa, untuk ya tarik balik kes dan sebagainya pendakwaan tarik balik kes boleh so, ya walaupun aa, sebab keputusan mahkamah belum dibuat selagi keputusan belum dibuat boleh cuma pelik sebab Zaid sudah dipanggil untuk membela diri Maknanya pendakwaan sudah buktikan kes So pelik tapi bukan salah Dan benda tu saya mengaku Walaupun tak setuju saya tidak menipu Dan kata eh tak boleh ini melanggar undang-undang Ini atau ini membuktikan ada konspirasi jahat lah Apa tak ada Kita terima Ya Dan awak lihat Saya dah lupakan kes Zaid Sebab akhirnya keputusan sudah dibuat Ya So kena berpaut pada kebenaran lah ya. Okay. So itu saja mesej saya. Saya baca satu je komen. Memang ada satu pun. Nor, Noraida Kamarudin sengat, sengaja melambatkan proses kehakiman untuk bosku. Tak ada bukti penjarakan Datuk Seri Najib. Ah, all this is persepsi lah. So kalau orang tak boleh terima, dia sampai bila-bila tak boleh terima. Jadi kalau awak tak boleh terima keputusan mahkamah dalam kes Najib yang melibatkan berbelas-belas hakim maka contohnya ya aa, kalau seorang pemimpin lain yang pernah dipenjarakan pernah didapati bersalah kalau dia kata dia adalah mangsa konspirasi dulu dia adalah mangsa dendam dulu dan semuanya adalah penipuan awak juga kena terima tetapi saya lihat pentaksub Najib yang anti kepada pemimpin itu Babak Najib berbelas-belas hakim Lebih dua kali ganda jumlah hakim yang mendapati pemimpin seorang lagi itu bersalah Mereka kata, no, ini ada tak kena, ini dendam Najib tidak bersalah, Najib dianyai Tetapi mereka yang sama ni Kalau cerita babak seorang lagi pemimpin Mereka kata, dia ni memang sah, didapati bersalah ha, Babak pemimpin tu mereka boleh terima keputusan mahkamah Babak Najib tak boleh babak Najib ada yang tak kena babak itu semuanya kena jadi sebenarnya mereka, ini adalah perangai lazim pentaksub tak kira pentaksub Najib ke pentaksub lah. ini adalah perangai Najib pentaksub tak masuk akal ya? awak fikir awak lihat orang sama Najib dianiai tetapi mereka tak suka seorang lagi pemimpin yang pernah didapati bersalah dulu yang kini dah bebas yang kini dah jadi pemimpin Negara Oh yang itu Betul Oh dia ni Bekas ni lah Bekas banduan lah Dia ni ni lah Dia ni itulah ah, Tengok Double standard ah, je, Mereka ni akan tuduh kerajaan Mengamalkan politik darjat Mereka sendiri Sedang berpolitik Atas ah, sempat, Bersempadankan Darjat Ya So Pentaksub Pentaksub lah Ya saya cuma nak cuba sampaikan mesej saya kepada mereka yang hendak berfikir. Dan percayalah, awak lihat yang akan akhirnya duduk atas pagar menjelang PRU 16 ialah mereka yang berfikir. Sebab sekarang retorik politik yang dimainkan kedua-dua belah ni banyak jugalah ada unsur-unsur propaganda. Ya. Jadi kalau ada pengundi muda yang duduk atas pagar, kebarangkalian tinggi mereka adalah pengundi muda progresif. Ya. So, awak perlu ubah cara naratif awak. Kehadapan ni, naratif itu tak akan berjaya. Ya. Ianya seperti memanah dalam gelap. Ya. Okay. So, itu sahaja nasihat saya sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.